Hai, video kali ini saya nak tunjuk cara macam mana nak cuci washing machine. Ini adalah washing machine Panasonic 12 kilo. Washing machine ni sudah lama tak dicuci dan menyebabkan baju berbau setelah habis dicuci dan juga meninggalkan kesan kotoran pada baju. Mula-mula buka semua skru cover atas. Hai guys, sebelum kita meneruskan video ni, mohon sedikit support daripada anda dengan klik subscribe YouTube channel Kum DIY, like, share dan komen. Thank you very much. Okey, buka apa yang patut. Okey, angkat cover dan sandarkan ke belakang. Sandar ke dinding. Okey, kemudian untuk keluarkan drum, kena buka nut dulu di bahagian tengah dengan menggunakan impact wrench dengan soket 38 mm. Okey, di bahagian tab atas ada satu cover, tanggalkan juga. Sekarang untuk keluarkan drum, jadi bearing pula digunakan untuk tarik drum keluar. Skru dimasukkan supaya puller tu tak rosakkan line skru.
bersihkan bahagian drum seelok-eloknya. Buka semua part pada bahagian drum, bahagian atas, bahagian bawah dan bahagian dalam, semua plastik ditanggalkan supaya masa cuci nanti dia lebih bersih. Kotoran-kotoran di celah-celah dapat dibersihkan. Untuk bahagian tap, jadi untuk bahagian tap boleh cuci saja menggunakan kain lap. Bersihkan tap dengan menggunakan kain basah dengan air. Setelah habis cuci, pasang balik semua. Okey, ini adalah drum yang telah dibersihkan dengan tap dia yang telah dibersihkan.
tekankan saluran air masuk. Okey, dan test. Okey, dah siap. Okey, sekarang test. 谢谢，好了。 Okey, dah siap. Thank you for watching. Sila subscribe, like, share dan komen. Thank you.